Waalaikumsalam. Haris. Kamu buat apa kat sini, Nol? Saya tak perasan tadi. Minta maaf. Saya rasa awak tahu kenapa saya kat sini. Tak tahu? Kenapa? Apa hubungan awak dengan Rakib? Dulu awak bagi tahu saya awak dengan dia kawan biasa. Tapi tadi langsung awak tak pandang saya, awak siap apa bagi flying kiss semua. Kenapa tu? Tuan Haris enggak ada di kamarnya. Terus mobilnya juga enggak ada di rumah. Oh, iya ke? Terima kasih. Abang, tadi tingkat pejabat dia ada kan? Ada. Dia buat overtime ke? Tahu abang tak ada lah pula. Adalah tu. Dia keluar dengan kawan-kawan dia. Yalah kita makan. Ha? Pergi ni. Adalah sikit. Pergi jumpa awak. Tak, bukan. Aku nak kena tolong mak aku. Ha? Pergi nanti. Okey. Elok. Okey. Okay. Okay, selamat kau. Okey. Riz. Kenapa? You buat apa kat sini kan? Dah cakap tunggu dalam kereta. Kenapa I tak boleh tunggu sini? Takdelah. Sekarang orang tengok semua tak sedap lah. Oh, you pandai. Sekarang tak boleh orang tengok. Tak, bukan. Ah. Bukan macam tu. Ni, macam ni. You pun faham karier I macam mana, kan? Sabar sikit. Nanti, I akan tunjuk you kat satu Malaysia ni. Betul? Betul. Hmm. Biar semua orang tahu you dengan I. Janji? Janji. Okey.